bawahnya tuh. Mari lagi dia ni. GTR. Payung drift bang, payung drift. Makin depan. Penalti. Terkejut, Mat. Kita dengar bunyi Volkswagen pula. Golf dengan Sirocco. Bunyi siputnya syahdu. Kereta 1 million. Sempat lagi berkempen je. Bedah mana bendera ni. Jalan eh. Drag clutchnya. Oi, ayo dia pun. Oh.
Oh, dah. Okay. Mesti Viva. Kuat dia bunyi dia. Dengar bunyi letup dia nanti. Bapak kuat. Ada, kena ada. Mai bi. Mai bi lama tetap king. Payung. Jarang tak ada. Okay.